بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum memulakan kelas pendidikan Sine Visual bagi kelas 6 Ibnu Sina bertarikh 1 Februari 2020, marilah kita bersama-sama menandatangan untuk membacakan doa sebelum belajar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ftah alaina hikmataka wansur alaina birahmatika ya arhamar rahimin. Amin amin ya rabbal alamin. Okey, kita terus kepada tajuk kita, iaitu projek seni visual yang pertama. Projek seni visual yang pertama tajuknya ialah Rama-rama hinggap di bunga taman. Okey, rama-rama hinggap di bunga taman, langitan biru ditakluk awan. Okey, tak boleh lebih-lebih. Kita teruskan kepada bahan dan alatan yang perlu disediakan, iaitu pertama sekali kertas lukisan atau kertas kosong. Tak kisah, asalkan boleh untuk melukis. Seterusnya pensel warna, krayon ataupun oil pastel, gam, gunting dan bahan atau alatan yang dikira sesuai untuk awak jalankan projek ni. Dan kita akan menggunakan teknik campuran, iaitu melukis atau lukisan, gosokan dan collage. Okey, pertama sekali, langkah yang pertama, lukiskan dahulu gambar yang kamu gambarkan. Apa yang kamu bayangkan. Contoh tadi tajuk kita, rama-rama hinggap di bunga taman. Okey, ini contoh yang cikgu ambil daripada buku teks PSV tahun 6. Mungkin awak ada idea yang lebih menarik, boleh awak boleh lukiskan kat situ. Lukis dulu dengan pensel. Apa, kat mana rama-rama tu? Atas bunga raya ke, dekat bunga ros ke, rama-rama tengah menari ke, sebagainya yang awak gambarkan, yang kamu gambarkan. Okey, seterusnya yang kedua. Sediakan media, warnakan menggunakan media pensel warna dan oil pastel atau krayon terlebih dahulu. Kat mana-mana yang awak rasa awak perlu gunakan pensel warna ataupun krayon ataupun oil pastel, awak boleh warna dulu. Yang mana awak rasa sesuai untuk yang menggunakan pensel warna, krayon dan oil pastel dalam gambar yang awak lukis tadilah. Okey, seterusnya, langkah yang ketiga, aplikasikan teknik gosokan pada bahagian yang sesuai. Boleh guna raga, tikar mengkuang, duit shilin atau apa-apa alatan yang mempunyai pemuakaan yang tidak rata. Sebagai contohnya, boleh buat di atas tar jalan. Ha, jangan duduk atas jalan raya pula. Atas tar, dinding yang menggerutu dan apa-apa bahan yang awak rasa ianya sesuai. Dengan kata lain, permukaan yang tidak rata untuk awak aplikasikan teknik gosokan. Ha, awak boleh guna untuk daun dia ke, untuk rama-rama sendiri ke, asalkan di atas permukaan yang tidak rata. Okey, seterusnya yang keempat, guntingkan kertas warna sebagai bahan collage mengikut kreativiti masing-masing. Okey, awak kalau ada kertas warna yang berwarna merah, mungkin boleh tampal dekat rama-rama. Kalau ada kertas warna yang berwarna biru, mungkin boleh buat awan. Kalau kertas warna seperti dalam gambar ni warna hijau dan kuning, mungkin boleh buat daun. Ikut kreativiti masing-masing. Seterusnya, langkah yang kelima, dah gunting dah kertas tadi tu, kemudian gamkan hasil guntingan pada mana-mana bahagian yang kamu kehendaki mengikut kreativiti masing-masing. Dah gunting dan akhir sekali awak perlu tampal. Sekiranya awak tak reti nak guna gunting atau mungkin gunting berbahaya, awak boleh minta tolong orang yang lebih dewasa untuk tolong guntingkan awak punya kertas-kertas warna tadi. Dan akhir sekali, tada, inilah hasilnya. Okey, insyaAllah. Semoga berjaya.
Dan jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Illa liqa. Ma'assalamah.